Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Menteri Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah menegaskan pengurusan Persatuan Bola Sepak Sarawak agar lebih efisien dari segi pentadbiran pengurusan keuangan kerana tidak mahu mendengar masalah seperti yang pernah terjadi pada musim-musim yang lepas. Kita tahu untuk ini banyak kedengaran. Banyak kedengaran keuangan, pentadbiran keuangan yang tidak begitu baik. Ada juga kedengaran collection daripada hari-hari permainan boleh hilang duitnya. Apabila perkara-perkara macam ini kedengaran oleh pihak luar, mereka yang menonton, mereka yang membayar, mereka rasa sakit hati. Mereka rasa sakit hati. Saya pun dengar pun rasa sakit hati. Menurut beliau, kelewatan pembayaran gaji dan rasuah adalah salah satu isu utama yang menyebabkan kemunduran prestasi pemain seperti yang pernah berlaku pada musim sebelum ini. We do not want to hear or complain by the players gaji lambat dibayar ataupun insentif lambat dibayar, allowance lambat dibayar. Everything must be in place. Only then you can see the team move forward. Only then you can hope to see the fans, penonton-penonton semua menghormati, memberi sokongan yang sepenuhnya kerana mereka tahu bahawa pemain-pemain bermain dengan sepenuh hati dan mengurus, dan mereka yang mengurus pasukan semuanya mengurus pasukan dengan sejujur-jujurnya. Beliau berkata jika persatuan semuanya disatukan dengan baik dan adil, beliau yakin seluruh rakyat Sarawak akan memberi sokongan sepenuhnya kepada pasukan Sarawak. Kalau semuanya pengurusan dijalankan dengan baik, baiknya gate collection, baiknya pencatatan, baiknya pengurusan gaji-gaji pegawai dan juga pemain, saya percaya the whole of Sarawak will be fully behind you. The management of the team has got to be fair to the Sarawakian. Beliau berharap agar penonton terus memberi sokongan padu dan mahu melihat pasukan Sarawak 2019 menjadi pasukan yang terbaik di dalam mengharungi Liga Perdana Malaysia 2019. Beliau yang berucap ketika merasmikan Majlis Pelancaran Jersey memperkenalkan skuad pasukan dan lagu Sarawak FA di Maiden Petra Jaya Kuching petang tadi. Kementerian Pendidikan Malaysia KPM akan melakukan pembetulan dengan menambah nama negeri Sarawak dalam buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 1 yang ralat pada halaman 23 buku terbabit. Kementerian melalui kenyataan media yang dikeluarkan hari ini menjelaskan Dewan Bahasa dan Pustaka DBP sedang mengambil tindakan memuat naik penambahan nama negeri Sarawak dalam QR kod buku teks berkenaan sebagai ralat. DBP juga akan memastikan nama negeri Sarawak akan dimasukkan dalam penyataan berkenaan pada buku teks cetakan semula, edisi cetak semula. Buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 1 tidak menyenaraikan Sarawak sebagai negeri pengeluar minyak di Malaysia. Kementerian mengakui adalah ralat pada halaman 23 buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 1 Core Curriculum Standard Sekolah Menengah KSSM terbitan DBP itu. KBM mengucapkan terima kasih kerana membawa perkara ini ke perhatian kementerian. Seorang lelaki warga asing yang disyaki terlibat dalam kegiatan pengedaran dadah diberkas di simpang bakun Jalan Bintulu Miri pada petang Khamis. Ketua Polis Daerah Bintulu Superintenden Zulkifli Suhaili berkata suspek 24 tahun ditangkap oleh pasukan dari Bahagian Siasatan Jenayah Narkotik Daerah pada pukul 1:02 tengah hari. Hasil pemeriksaan yang dijalankan ke atas suspek katanya pihak polis menemui 17 keratan tube straw Lustina berisi ketulan kristal disyaki dadah jenis cabu.
Katanya dadah dengan berat kasar 10.02 gram itu akan dianggarkan bernilai lebih kurang RM1,200 kemudiannya dirampas oleh polis. Kes itu disiasat mengikut Seksyen 39A kurungan 1 Akta Dadah Berbahaya ADB 1952 dan Seksyen 15 kurungan 1 AADB 1952. Baiklah, sekian itu sahaja untuk waktu ini. Bersama saya Lukman Muhammad. Salam Ibu Pertiwiku.